Seorang kanak-kanak lelaki berusia 6 tahun meninggal dunia selepas ditemui tidak sedarkan diri dalam mesin basuh di kampung Sungai Tapah Tambahan Ipoh semalam. Menurut Ketua Polis Daerah Ipoh ACP Yahya Hassan, mangsa ditemui neneknya pada jam 9.30 pagi sebelum dihantar ke hospital dengan ambulans namun disahkan meninggal dunia pada jam 11.02 pagi. ACP Yahya berkata proses berasiasat terhadap mangsa telah dijalankan semalam di Jabatan Forensik Hospital Raja Pemaisuri Bainun. Hasilnya punca kematian mangsa adalah disebabkan kecederaan di bahagian kepala akibat objek tumpul. Sehubungan itu, kes disiasat di bawah Seksyen 31-1-A Akta Kanak-Kanak 2001. Semasa kejadian, terdapat ahli keluarganya yang lain di rumah dan polis sedang menyiasat pelbagai kemungkinan kejadian itu boleh berlaku. Jenazah mangsa telah dibawa ke Johor untuk dikebumikan.